guys, hari ni kita akan buat trik kedua menggunakan ni, balisong. Okay, benda ni kali ni kita akan buat trik yang agak susah sikit. Tapi kita akan buat bersama sebab saya pun tak berapa pandai buat benda ni. Saya pun cuba-cuba je. Okay, macam ni first gaya dia, campak keluar. Kemudian pusingkan macam ni. Dan tarik balik ke atas. Campak tangkap. Okay. Jadi gaya yang bila gaya laju dia akan jadi macam ni. Okay, boleh guys. Jadi please like and subscribe. Dan terima kasih sebab menonton. Walaupun video ni biasa-biasa je. Okay, thank you. Assalamualaikum, bye.